SPRM melumpuhkan sindiket menyalahguna pengesahan cop keluar dan masuk sempadan negara. 46 individu termasuk 27 pegawai Jabatan Immigration ditahan dalam operasi besar-besaran pada Isnin. Tempoh tahanan reman 4 individu termasuk seorang pengarah syarikat dilanjutkan bagi membantu siasatan kes pencemaran bau air mentah di Sungai Selangor yang menyebabkan gangguan bekalan air bagi pengguna di Lembah Kelang 10 November lepas. Adun Bugaya Manis Muka Mamat Darah meninggal dunia di Hospital Glen Eagles, Kota Kinabalu pada Selasa. Sumber warisan memaklumkan wakil rakyat dari daerah sempurna itu dimasukkan ke hospital kerana masalah buah pinggang. Ikuti Awani 745 dan astroawani.com untuk laporan penuh.